Hai, saya Fadil Fazil dan hari ini saya akan buat satu video angkat lain, iaitu kita akan menyentuh tentang 5 perkataan bahasa Selangor Gen Z yang tidak masuk akal. Apa itu bahasa Selangor? Bahasa Selangor ialah penggunaan bahasa yang tidak rasmi dan ungkapan yang tidak dianggap sebagai standard dalam dialek atau bahasa. Okey, saya akan buat satu carta di mana tempat kelima adalah tempat perkataan yang tak masuk akal tapi masih boleh diterima pakai kerana perkataan masih ada dalam kamus. Tapi tempat pertama adalah perkataan yang tak masuk akal langsung. Kenapa ada ni, Allah? Tak faham. Di tangga yang kelima, bagai. Bagai yang boleh dikamarkan dengan perkataan konon yang bermaksud selaku untuk menyindir atau mengejek seseorang, ataupun boleh disamakan dengan seolah-olah dan seperti. Contohnya, kau besar lambat, cakap nak breakfast sebagai dah pukul 12 pun. Ataupun, kau tak payah buat cerita sedih, bagai. dan ini maksud bagai dalam kamus, iaitu seperti. Memandangkan maksud seperti dan bagai sama seperti yang digunakan dalam ayat tadi, perkataan bagai masih boleh diterima pakai sebagai bahasa Selangor. Yang keempat, bapa. Bapa yang bermaksud ungkapan menyatakan rasa hairan atau kagum. Contohnya, kau janji pukul 5, sekarang pukul 6.30. Bapa ah. Gol! Bapa senang lawan kau ni. Bapa! Tak masuk akal kan? Sedangkan maksud yang sebenar adalah basah-basah bagi bapa. Jadi bagaimanakah bapa itu disamakan dengan ungkapan wah? Tak tahu. Yang ketiga, gentle. Gentle ini digunakan ketika ingin mengatakan sesuatu yang jujur ataupun untuk menegaskan sesuatu. Contohnya, Gentle lah. Orang masih pakai N-word. sedangkan gentle dalam maksud yang sebenar adalah lembut dari segi peradaban dan juga ekspresi muka. Jadi bagaimanakah gentle itu boleh dikaitkan dengan maksud sejujurnya? Saya ingin pencerahan, saya tak faham. Yang kedua, yang pasti semua pernah gunakan masa kecil dahulu, iaitu kental. Kental yang kita maksudkan adalah tak kuat, tak cergas, tak berani, tak spontan dalam melakukan sesuatu yang di luar jangkaan. Dan kental juga boleh bermakna kolot ataupun cara lama dan ketinggalan zaman. Contohnya, kau ni kental lah. Orang dah pakai iPhone 11, kau masih dengan Oppo R17 kau. tapi hakikatnya kental dari segi kamus bermaksud hampir beku, sangat pekat, karib, akrab, ataupun kental yang maksud yang sebenar ialah teguh, kukuh dan kuat. Jadi bagaimanakah maksud kuat itu disamakan dengan lembut ataupun tidak berani? Ada jawapan? Saya pun tak ada. Tempat pertama, cukai. Saya selalu dengar kawan-kawan saya pada masa NS dahulu menggunakan untuk maksud ini yang saya tak faham mengapa mereka menggunakan cukai sebagai perkataan untuk memaksudkan mencuri, merampas sesuatu benda tanpa keizinan atau pengetahuan si pemilik. Lihat apa ayat contohnya. Duh, kau cukai benda aku tak minta. Tapi cukai dari segi kamus adalah bayaran yang dikenakan oleh kerajaan terhadap orang perseorangan untuk perbelanjaan negara dan lain-lain, dan bahagian daripada hasil tanah persendirian yang dikutip oleh tuan tanah. Pendek kata, cukai bermaksud teks. Jadi bagaimana teks itu disamakan dengan istilah curi? Ini teori saya. Mungkin pada mereka, apabila kerajaan mengumpul cukai daripada rakyat, itu seolah-olah mereka mencuri hasil pencarian rakyat mereka. Mungkinlah, tak pasti. Gitu. Secara kesimpulan, saya percaya bahawa bahasa Selangor
bukanlah salah, tapi kita sebagai pengguna bahasa harus bertanggungjawab dalam mengetahui maksud sebenar di sebalik perkataan itu dan jangan gunakan perkataan itu secara melulu dan secara sembarangan. Saya berharap video ini bermanfaat dan jangan berhenti menggunakan bahasa Melayu kerana hilang bahasa lenyap bangsa. Terima kasih.